Pemain industri perlu mempunyai tenaga kerja yang berdaya saing, khususnya dari segi pengetahuan teknologi bagi memenuhi kehendak revolusi industri 4.0. Ketua Pegawai Operasi Talent Development Malaysia, Sdn Berhad Persena Sailan Nathan berkata, ia bersesuaian dengan tren automasi dan pertukaran data semasa dalam teknologi pembuatan. Negara memerlukan lebih 20,000 saintis data untuk memenuhi perkembangan pesat di bawah revolusi industri 4.0. As a training provider ourselves, we are industry 4.0 ready as well, and we are looking at very specialized skills. So people will come in to they need to reskill and upskill and multi-skill themselves to stay relevant towards industry 4.0. We are looking at different types of certifications for different types of sectors, and we are embarking on this journey. Persena optimis Malaysia mampu mencapai revolusi perindustrian 4.0 mengikut perancangan yang ditetapkan. Bagi meningkatkan kesedaran mengenai revolusi itu, Institusi Pengurusan Malaysia MIM dengan kerjasama Talent Development Sdn Berhad akan menganjurkan persidangan industri 4.0 dan digitalisasi yang akan berlangsung pada 4 hingga 5 September ini. Persidangan ini juga bertujuan memastikan pembangunan modal insan di Malaysia memenuhi kehendak pasaran.